Malaysia khususnya berpendapatan rendah disaran agar tidak leka dengan bantuan yang diberikan oleh kerajaan melalui pengumuman Belanjawan 2019 Jumaat lalu. Tetapi harus memanfaatkan setiap peruntukan ke arah yang lebih rasional dan tidak sesekali menggunakannya untuk perbelanjaan yang tidak berfaedah. Menurut pensyarah kanan Fakulti Ekonomi dan Muamalat Universiti Sains Islam Malaysia Dr. Nuradli Rizwan Shah Muhammad Dali, golongan B40 perlu memanfaatkan bantuan sara hidup BSH sebaiknya. Lebih baik jika BSH dibelanjakan kepada barangan keperluan asas seperti makanan atau dijadikan wang poket anak-anak yang bersekolah. Ujarnya, pada ketika ini pengurusan perbelanjaan keuangan amat penting. Kita perlu tukar mindset kita ni untuk kita lebih keluar daripada kepompong, saya cakap kemiskinan. Sebab kalau kita tak keluar daripada kepompong kemiskinan ini, kita akan berada selama-lamanya di dalam kepompong kemiskinan ini. So kita perlu keluar daripada situ. Dan bagaimana kita perlu keluar itu ialah kita perlu perubahan minda. Berikut antara kategori bagi penerima bantuan sara hidup. Begitu juga dengan subsidi minyak, golongan belia terutamanya boleh memanfaatkan subsidi berkenaan untuk berulang-alik ke tempat kerja dan tidak sesekali menyalahgunakannya untuk aktiviti tidak berfaedah seperti merempit di jalanan. Jumaat lalu, kerajaan mengumumkan akan memberi subsidi petrol RON 95 sebanyak 30 sen seliter terhad kepada 100 liter sebulan bagi kereta atau 40 liter bagi motosikal.